Assalamualaikum dan salam sejahtera Sehari dua ni ada banyak perkembangan yang menarik Semalam Tun Dr Mahathir Mohamad Join lebih kurang 5,000 rakyat Untuk berharap ke Istana Negara Untuk nak sembahkan petition Ataupun memorandum rakyat Kepada Sri Perduka Baginda Yang di Putuan Agong ini berkait dengan uh, masalah rakyat Kesusahan rakyat uh, Oleh oleh disebabkan ekonomi Bukan sahaja ekonomi Malaysia Tapi ekonomi dunia Menghadapi kemelesetan Dalam masa yang sama Isteri Tun Daim Zainuddin telah di-charge Kerana kesalahan tidak diklaim harta Seperti diarah oleh SPRM Hari ini SPRM telah umumkan yang oleh kerana Daim ada di hospital dan Daim tidak boleh pergi ke mahkamah untuk di charge Maka kemungkinan hakim akan dibawa ke uh, hospital dan uh, Daim boleh di charge di dalam hospital So if Muhammad cannot come to the mountain, the mountain will come to Muhammad So Daim tak boleh pergi mahkamah, mahkamah akan datang ke daim dan uh, bilik ward uh, ataupun uh, uh, tempat uh, yang uh, Daim ada sekarang boleh di declare sebagai kawasan mahkamah. Can be declared as a court area dan Daim boleh uh, di charge dan uh, uh, bilik Daim tu bilik tidur Daim di hospital boleh di dianggap sebagai mahkamah. It can be done mengikut SPRM. Uh, so, uh, dia orang tak boleh tunggu Daim pulih balik atau Daim sehat dan uh, datang ke mahkamah maka mereka akan charge Daim kemungkinan besar uh, di hospital sendiri and uh, tindakan juga akan diambil terhadap keluarga Mahathir whether Mahathir juga dah hampir umur 100 tahun ni whether Mahathir akan juga di charge tu tapi yang lebih penting dia orang akan charge anak-anak Mahathir. So bagi Mahathir Uh, terutama sekali uh, you know Siti Hasma uh, anak mereka kalau dizalimi lagi teruk daripada Mahathir dizalimi kalau Mahathir di charge taklah mereka menggelabah Banding dengan anak Mahathir di charge dan beberapa orang anak di charge ada dia orang cerita kata mungkin dengan Marina Mahathir sekali dia akan charge sebab Marina Mahathir pun terlibat dengan macam-macam bisnes jadi Mungkin semua empat orang anak Mahathir tu akan dihadapkan di mahkamah Atau di charge untuk macam-macam kesalahan So they're really going all out uh, Ini boleh dianggap sebagai uh, Anuarism Lawan Mahathirism Is anuarism versus Mahathirism Selepas uh, Yelah kalau nak kira anu anuarism ni Yang dipanggil reformasi Ataupun gerakan reformasi Uh, bermula 26 tahun dulu 26 years ago tapi mahathirism uh, bermula 43 tahun dulu tahun uh, 81 semasa mahathir mula-mula jadi perdana menteri iaitu 43 tahun dulu rakyat malaysia hanya 13 juta tau 13 million malaysia's population was 13 million sekarang ni sudah 33 juta. Bermaknanya semenjak Mahathir jadi Perdana Menteri ni, 20 juta rakyat Malaysia tambah. On top of 13 juta semasa Mahathir jadi Perdana Menteri, sekarang sudah 33 juta. Ialah tolak yang dah meninggal dalam masa yang sama dan lahir dalam masa yang sama. So bermaknanya minusing those who died Uh, plus uh, ya, tambahan rakyat so we are talking about 20 million Malaysians who were born after Mahathir became prime minister. Ah uh, so 20 juta rakyat uh, Malaysia tidak mengenali Tengku Abdul Rahman, Tun Razak ataupun uh, Tun Hussein On. Saya kurang-kurang saya lahir sebelum merdeka, sebelum merdeka tu masa British. Masa saya mula-mula datang Malaysia ni umur saya 6. I was 6 years old. Masa saya mula-mula mari Malaysia tahun 56 setahun sebelum merdeka maknanya Malaysia ni Malaysia ni masih British Malaysia dipanggil British Malaysia. So saya uh, menyaksikan merdeka. I witnessed merdeka di dataran, dataran merdeka di mana bendera Uh, Union Jet mendera, men, apa, mendera UK diturunkan dan mendera Malaysia semasa tu belum Malaysia dinaikkan dan saya juga menyaksikan kali pertama di Malaysia ni fireworks ah ha? uh, bunga api di uh, Lake Gardens dan sebagainya so I witness the first Prime Minister walaupun saya masih sekolah lah masa tu umur tujuh kan tapi kita masih dengar lah radio tu Tengku Abdul masa tu tak ada TV lah Tengku Abdul Rahman berucap di radio Jadi we witness all that sampai ke Mahathir Bila Mahathir tu 81 Saya dah umur 31 Saya dah ada dah dah ada keluarga Dah bekerja, ada keluarga, anak ada dan sebagainya So we witness Mahathirism lah sampai ke hari ni Perdana Menteri yang keempat Mahathir sekarang Perdana Menteri yang ke-10 Anwar so the transition dari Mahathirism kepada Anwarism sekarang ni. So kita boleh banding lah Ah Perdana Menteri yang keempat, 5, 6, 7, 8, 9 dan sekarang 10. We saw 7 out of uh, 10 ah uh, perdana menteri and uh, lagi tiga sebelum 20 juta rakyat Malaysia lahir so kita taulah perbezaan ataupun transition perubahan di antara satu perdana menteri ke satu perdana menteri yang lain yang uh, menjadi perdana menteri lama sekali of course Mahathir so banyak kita tengoklah uh, kita saksikan perubahan dan sebagainya yang Perdana Menteri yang setahun dua saja tu of course taklah nampak beza banyak So sekarang ni the issue is we got anuarism Ataupun Perdana Menteri yang ke-10 Ada kepada ha, Perdana Menteri yang ke-10 ni akan memerintah dalam masa yang singkat Sama dengan uh, uh, Mahathir round kedua 22 bulan diikuti oleh Mohiddin Yassin dan Ismail Sabri Yaakob. So, Will Anwar beat dia orang punya record as being yet even shortest prime minister, perdana menteri yang ringkas yang terpendek ataupun ada ke Anwar akan menjadi perdana menteri satu penggal ataupun lebih dari satu penggal iaitu 5 years or more than 5 years and Adakah Anwar akan ha, ha, Adakan satu kerja politik Sebagai Perdana Menteri uh, the, the second longest Mahathir 22 tahun uh, And uh, kalau kita uh, You know ambil uh, Misalan uh, Najib Najib 2009 hingga 2018 So kalau Anwar boleh jadi Perdana Menteri Abdullah Badawi pun 2003 dia jadi perdana menteri sampai 2009 so Badawi 6 tahun Najib 9 tahun so uh, kalau Anwar nak become the second longest prime minister dia kena jadi perdana menteri selama 10 tahun at least minimum bermaknanya dua penggal two terms Anwar has to be prime minister for two terms unless lah pilihan raya yang ke-16 ataupun pilihan raya yang ke-17 tak cukup 5 tahun diadakan awal. If you go full term dan nampaknya mereka nak adakan RUU baru untuk uh, you know fixed term prime minister. Kalau fixed term prime minister bermaknanya uh, lima 5 tahun tiap-tiap satu penggal sebelum parlimen boleh dibubarkan. Maknanya parlimen tidak boleh dibubarkan awal. Tak bolehlah 3 tahun setengah ke 4 tahun dibubah parlimen. Parlimen perlu dibubah 5 tahun. Ikut perlembagaan. Perlembagaan satu term ialah 5 tahun. So Anwar uh, akan uh, memerintah selama 5 tahun. Genap 5 tahun, parlimen dibubah. So in that case, two terms means 10 tahun lah. Kalau kita nak ikut undang-undang baru iaitu fixed term parlimen. So anyhow, this is very interesting. Anwar will either be the shortest prime minister kalau tak kena gaya ataupun the second longest prime minister after mahathir apa yang akan berlaku so kalau kita lihat perkembangan sekarang uh, mahathirism lawan anwarism ataupun anwarism lawan mahathirism bermaknanya kalau anwar menang dan mahathir keluarga mahathir daim keluarga daim termasuk anak dia isteri dia ditumbangkan maka anwar will be very strong susah nak tumbangkan Anwar So Anwar is either uh, Dancing with death huh? Menari dengan uh, Ni uh, nyawa dia Either he is dancing with death Or He is eliminating all his uh, Dangerous enemies Potential enemies Bukan potential lah In fact Memang betul enemy dia Dan uh, Dia akan uh, maknanya remain strong or become even stronger dan dia kekal untuk dua penggal sekurang-kurangnya tapi tidak semesti dua penggal boleh jadi tiga penggal unless kesehatan dia tu tidak membenarkan but if he can eliminate his political enemies <coughs> mahathirism ni dihapuskan bermaknanya termasuk kroni-kroni mahathir mahathirism ni has to include daim has to include also yang lain-lain tapi kroni bisnes misalan Katalah Vincent Tan, YTL Corporation ha, Syed Mokhtar Al-Bukhari Dan ramai lagi yang boleh dianggap sebagai kroni Mahathir dan kroni Daim Kalau mereka bertukar menjadi kroni Anwar Sebab jangan lupa apabila ha, awal 90-an, lewat 80-an, awal 90-an Masa tim A, tim B Kroni-kroni uh, Mahathir, kroni Daim... Semasa tu juga kroni Anwar. Three of them, they shared the same kronis actually. Mahathir, Daim dan Anwar. So sekarang ni, businessman you tahu lah. Businessman ni, dia orang tidak akan swim against the current. It's stupid and dangerous to swim against the current. You follow the current. You follow the tide. So kalau smart businessman lah. Kalau tidak, takkanlah orang macam Syed <coughs> Mokhtar... Vincent Tan Ananda Krishnan YTL Corporation atau Francis Yeo takkanlah dia orang jadi bilioner kerana dia orang bodoh no dia orang jadi bilioner kerana dia orang pandai dan orang pandai businessman yang pandai tidak akan swim against the current maknanya they follow they follow the flow lah so untuk dia orang nak taat kepada Mahathir dan Daim dan mati bersama Mahathir dan Daim dan nampaknya Mahathir dan Daim ni akan ha, uh, tenggelam so they were they, they don't tak mau tenggelam bersama Mahathir dengan Daim that's very stupid you swim to safety lah like the titanic is sinking you quickly row your little boat far far away jangan you get sucked down titanic sink suck you down together no You akan berenang atau you akan, uh, you know, kayu perahu you jauh daripada kapal yang akan tenggelam ataupun sedang tenggelam. So this is what will happen. Smart businessman will survive. They know how to survive and they know loyalty. Uh, political loyalty is stupid. Very very stupid. Your business ah uh, is to make money. Ah uh, matlamat you nak buat duit. Ha? Millionaire nak jadi billionaire. Billionaire nak jadi multi-billionaire. And you succeed by being clever, not by being stupid. So, dia orang akan abandon lah. Ha, dia orang akan jauhkan diri mereka dari Mahathir dan Daim. Dia orang akan selamatkan diri mereka. So, akhirnya, harta Mahathir dan Daim iaitu business context dan juga political context Uh, Anwar akan uh, ambil alih it's, it's normal lah Orang politik pun sama Kalau dia tengok bos ni nak mati Bos baru naik Dia orang akan uh, lompat ke bos baru Kita tidaklah lamanya kita bersama ha? Sampai dunia dan akhirat No, dunia je Akhirat tu kau pergi sorang lah Aku tak ikut So that's what's going to happen So nampak perkembangan ni Anuarism lawan Mahathirism dan kalau kita tengok beberapa hari ini atau even beberapa minggu ini Anwar akan menang dan uh, walaupun macam-macam dia orang dok cakap ya, tunggu masa anytime now uh, benda ni dalam tangan Agong Agong akan bertindak the truth is kalau ikut perlembagaan Agong tak boleh buat apa-apa Agong is a constitutional monarchy power Agong ini uh, hanya untuk melantik perdana menteri dan uh, sekiranya uh, majoriti dalam parlimen tidak setuju uh, dengan the choice of prime minister dengan uh, pilihan agung uh, mereka boleh buat undi tak percaya dan undi tak percaya ni boleh menjatuhkan perdana menteri dan agung tak boleh buat apa-apa agung tak bolehlah nak keluar titah inilah itu no it's none of agong's business the truth is agong got no business in deciding who becomes prime minister Agong ada constitutional powers memang betul lah ikut kuasa perlembagaan Agong boleh melantik Perdana Menteri. Tapi Agong kena lantik Perdana Menteri dari kalangan atau dari seorang dari 222 ahli parlimen yang mendapat sokongan majoriti. Jadi sekarang ni sokongan majoriti cara mana kita nak menentukan? Kita ukur ah, kita ukur atau menentukan sokongan majoriti dengan ada tidak Ah, ahli parlimen yang buat undi tak percaya terhadap Perdana Menteri Tak ada Dan walaupun undi tak percaya ni Usul untuk undi, undi tak percaya ni bergantung kepada speaker Speaker boleh membenarkan atau speaker boleh menyekat Usul undi tak percaya Kuasa speaker Tapi ada cara lain Tak payah ah, usul undi tak percaya Misalnya budget baru ni bulan 12 Kita Ah, ahli parlimen yang tak sokong Anwar boleh juga tak sokong bajet. Kerana tak sokong Anwar, mereka tolak bajet. Tapi tak berlaku. Nampaknya bajet tu lulus. Dengan sokongan majoriti. So kalau bajet tu bulan 12 baru ni ah, lulus dengan ah, ataupun ah, pass through majority vote, itu boleh kita ambil sebagai ukuran... Ha, sebagai uh, yardstick Yang majority ahli parlimen Sokong Anwar So dia punya window tu Bulan Disember baru ni actually Window dia, the tingkap tu Once Disember dah habis That's it The window nak, ha, nak apa Tumbangkan Anwar Atau gulingkan Anwar melalui undi Tak percaya uh, Either melalui usul Atau melalui Sekat bajet is gone already. So sekarang ni and then the thing is uh, cukup bulan ni kita akan dapat agung baru. Malaysia akan dapat agung baru je. Ya? Dengan agung baru ni kalau mereka nak cuba sekali lagi baik langkah Dubai ke langkah apa sekalipun uh, whether Tuanku Sultan Johor yeah, uh, ya, yang akan menjadi Sri Perduka Baginda yang di Pertuan Agong yang baru whether dia nak tolerate all this politics you know Tuanku Johor will just say eh Go to hell lah everybody Jangan buang masa Aku dengan all this politik Aku tak mau layan Habis So for the next 5 years Iaitu Hingga PRU 16 Dia orang tak boleh buat apa-apa Untuk nak remove Untuk nak gulingkan Anwar So if Anwar can survive Until PRU 16 uh, dalam masa yang tu 4 tahun lagi Anwar boleh habiskan dia punya musuh <coughs> Sorry, excuse me dia boleh hapuskan semua musuh-musuh dia Ah, ha, Menjelang PRU16 Tak ada orang yang boleh menentang dia So Anwar can be another Mahathir So Mahathirism diganti dengan Anwarism Dan Anwar boleh mentadbir negara ni Memerintah negara ni Tidak kurang dari 10 tahun Sekurang-kurang 10 tahun So he'll be the second longest prime minister After, you know, Najib and Badawi lah, you know. And uh, so this yang saya nampak masa depan ni akan berlaku. Ini kerana uh, kelemahan uh, pembangkang juga Perikatan Nasional dan juga dikatakan dari 30 ahli parlimen barisan nasional separuh tak sokong dia. Tapi kalau separuh tak sokong dia dalam hati, in my heart, no point. Sebab uh, officially, secara resmi, Anu uh, Anwar dapat sokongan 30 ahli parlimen Dia kata tapi hanya separuh sokong Ya yeah, so what? Hanya separuh sokong Tapi yang separuh sokong tu atau, Ataupun yang separuh tak sokong tu Tak bertindak Tak berani nak bertindak So that's the bottom line uh, no one dare bell the cat When no one dare bell the cat Maknanya kucing tu bebas lah Untuk makan semua tikus That's the bottom line lah So it's not how strong Anwar is But how weak The opposition to Anwar is Mereka yang tak sokong Anwar ni lemah Bukanlah Anwar kuat Tapi oleh kerana mereka yang tak sokong Anwar ni lemah Maka Anwar jadi kuat lah It's just that it lah And uh, cara benda ni bergerak Kalau Anwar cantas uh, Pancung seorang-seorang yang musuh Mahathir, Daim and then lepas ni a few more others uh. Ramai lagi ni VIP VVIP ni akan dipancung ni kita bermula dengan Mahathir dan Daim And it's gonna go on And then termasuk isteri, termasuk anak ni Semua akan kena So akhirnya ramai orang Bila dia tengok ni orang ni kena pancung Orang tu kena pancung Termasuk isteri dan anak juga Mereka akan surrender Mereka akan come to Anwar say Boss, I surrender I support you I tak boleh dah I cannot go through this So that's it The best thing is if you cannot beat them, ini apa perpatah orang putih. If you cannot beat them, join them. So ramai yang dah sedar, they cannot beat Anwar, they will join Anwar. It's simple. It is called the instinct of survival. That's all. Survival. And human nature. Survival ni is part of human nature. It's sifat semula jadi manusia. Survival. Instinct of survival. When you know you cannot survive, you will surrender and join the winning side. That is going to be apa yang kita akan lihat dalam setahun dua ha, hingga ke PRU 16, mungkin empat tahun dari sekarang. Assalamualaikum. Salam sejahtera.